Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Medani. Berita bagi Sarawak edisi Rabu 24 April 2024 bersama saya, Abang Mua Asli Abang Abdul Samad. Rumah-rumah ibadat di negeri ini dinasihat agar memohon peruntukan dana berdasarkan kos asal projek yang ingin dilaksanakan. Timbalan Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Ugambas berkata, ini berikutan terdapat rumah ibadat yang memohon dana lebih tinggi daripada kos sebenar projek yang disifatkan tidak masuk akal. Justru beliau juga mahu ADUN di setiap kawasan membantu mengesahkan dan mengkaji kos sebenar jika ingin melakukan kerja baik pulih atau bina baharu rumah ibadat dan kuil di kawasan masing-masing. Beliau berucap pada majlis penyerahan geran berjumlah 14.335 juta ringgit untuk membiayai 32 projek berbeza di 20 kawasan Dewan Undangan Negeri di Kuching semalam. Sementara itu Datuk Amar Douglas Ugah Mahudana yang diperuntukkan digunakan dengan sewajarnya selari dengan tujuan asal unit hal ehwal agama-agama lain Unifor untuk membantu rumah-rumah ibadat di negeri ini. Beliau juga mewajibkan rumah ibadat di Sarawak menyerahkan laporan dan status projek masing-masing kepada pejabat Unifor. Untuk rekod tahun ini, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg memperuntukkan sejumlah 110 juta ringgit termasuk 20 juta ringgit untuk membantu sekolah mubalih yang kini dalam proses pengagihan. Sejumlah 79% daripada 640 projek di bawah Agensi Pembangunan Bersepadu Bahagian Seberahan, IRSDA, telah siap dilaksanakan setakat suku pertama tahun 2024. Menurut Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, dan Suri Abdul Karim Rahman Hamzah yang merupakan tahun ketiga pelaksanaan projek di bawah IRSDA dengan lebih dengan lebihan 185 projek masih dalam peringkat perancangan. Beliau yang juga adun asal jaya merangkap pengurusi jawatan kuasa pemandu Irzda turut mendedahkan terdapat juga beberapa projek sakit ekoran pelbagai faktor yang akan ditentukan kemudian meskipun dilaksanakan secara tender terbuka termasuk tebingan tembirat di Kampung Sageng. Who is at fault? Uh, whether it's nature, whether it's the contractor, whether it's the consultant, uh, they will see and then come back to us which will be soon. And then from there we will... Determine whether to terminate the contractor, or to ask them to rectify. Menyatakan demikian dalam sidang media selepas mesyuarat Irzda di Kuching, beliau berpuas hati dengan kemajuan projek termasuk tebatan banjir, ban, peparitan, naik taraf jalan dan jambatan di Semerahan, Simujan, Asajaya dan Gedong. Irzda ditubuhkan pada 2019 untuk memacu pembangunan secara holistik dan menyeluruh di bahagian Semerahan melalui peruntukan alternatif berjumlah RM1.5 bilion untuk Sarawak mencapai status maju pada tahun 2030. Pembudayaan amalan membaca merupakan antara kaedah terbaik bagi melahirkan masyarakat yang berilmu tinggi ke arah merealisasikan hasrat Sarawak untuk menjadi sebuah negeri maju dan berdaya saing menjelang tahun 2030. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Undang-Undang MA63 dan Perhubungan Negeri Persekutuan, Datuk Sharifah Hasidah Said Ahmad Ghazali memberitahu budaya membaca bukan sahaja mampu meningkatkan ilmu pengetahuan, malah mengukuhkan aspek perpaduan dan keharmonian dalam masyarakat berbilang kaum di Sarawak. Dalam pada itu, masyarakat berilmu juga akan dapat berdaya saing di peringkat global sekaligus menyumbang kepada usaha pembangunan negeri Sarawak ke tahap lebih memberansangkan. Justru beliau berharap usaha sama Pustaka Negeri Sarawak, Pustaka dan Dewan Bahasa Pustaka DBP Cawangan Sarawak akan dapat meneruskan usaha dalam pembudayaan amalan membaca khususnya dalam kalangan generasi muda. Beliau menyempurnakan program Dekad Membaca Kebangsaan dan kempen Jom Membaca bersama 10 minit anjuran bersama Pustaka dan DBP Sarawak di Galeri Pustaka Negeri selain menyampaikan sijil penghargaan kepada peminjam buku paling aktif bagi tahun 2023. Lebih banyak jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK di Sarawak digalakkan untuk mendaftar dana program sejahtera komuniti madani atau sejati madani. Pengarah Pejabat Pembangunan Negeri Sarawak Jasni Jubli berkata ini kerana program di bawah seliaan unit penyelarasan pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri tersebut amat bermanfaat untuk komuniti setempat terutama sekali dalam usaha menangani isu kemiskinan tegar dengan geran tawaran bernilai RM100,000 jelasnya program tersebut bagaimanapun tidak melibatkan pembangunan fizikal dan infrastruktur sebaliknya tertumpu kepada pembangunan sosioekonomi atau aktiviti ekonomi sahaja Beliau berkata demikian dalam bual bicara rancangan Radio Sarawak FM di RTM Kuching semalam. Menurut Jasni lagi, lima sektor dijadikan tumpuan utama iaitu pertanian dan makanan, jahitan dan kraftangan, herba dan kesihatan, pelancongan dan hospitaliti serta aktiviti hijau dan gitar semula. Tamanya setiap komuniti diberi kebebasan untuk bermusyawarah bagi menentukan sektor tumpuan pilihan mereka dengan melaksanakan satu atau lebih program dalam sektor tumpuan yang sama mahupun gabungan beberapa sektor tumpuan yang ditetapkan Festival Makanan dan Kebudayaan Semerahan SFCF 2024 anjuran Majlis Perbandaran Kota Semerahan MPKS akan diadakan pada 10 hingga 19 Mei 2024. Festival 10 hari ini bertujuan memperkenalkan produk makanan tradisi, popular seni adat budaya serta permainan tradisi yang terdapat di Sarawak terutamanya bahagian Semerahan sendiri. Pengurusi penganjur SFCF Kaunselor Dr. Florence Christie berkata, program ini merupakan acara pelancongan tahunan yang diadakan di Samarahan. Jelasnya tahun ini, penganjur berharap SFCF ini akan dapat menarik seramai 200,000 orang pengunjung sokongan daripada Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak telah menjadikan acara ini satu program yang bakal memeriahkan dan merancangkan lagi industri pelancongan serta meningkatkan peluang perniagaan bagi rakyat semerahan. Bahkan acara ini telah dilanjutkan menjadi acara yang berlangsung selama 10 hari iaitu bermula pada 10 hingga 19 Mei 2024. Beliau berkata demikian pada sidang media festival makanan dan kebudayaan semerahan di Kota Semerahan semalam. Tambahnya lagi aktiviti kebudayaan daripada pelbagai kaum akan dipersembahkan pada setiap malam dan juga pengisian aktiviti menarik turut diadakan. Kali terakhir penganjuran SFCF adalah pada 10 hingga 16 Disember 2022 dan berjaya menarik seramai 98,819 pengunjung. Percubaan menyeludup 750 guni bawang merah ke Indonesia gagal setelah anggota tentera darat Malaysia TDM berjaya menahan pemandu lori warga tempatan di sebuah ladang kelapa sawit di kawasan sempadan di Kampung Stas di Bau. Dalam kenyataan media Markas 1 Division semalam memaklumkan pasukan ronda tersebut telah menahan sekumpulan PTI berkenaan ketika mereka sedang berjalan menceroboh sempadan Malaysia. Pemeriksaan dilakukan terhadap lima orang penceroboh tersebut dan mendapati tiada barang terlarang serta berbahaya dijumpai. Kelima-limanya kemudian dibawa ke sempadan negara untuk pengusiran. Dalam pada itu, laporan polis telah dibuat di Lebalai Polis Lunduk bagi menentukan tindakan pengusiran dibuat dengan betul mengikut peraturan semasa. Sementara itu dalam perkembangan lain, lima pendatang tanpa izin PTI termasuk seorang wanita disekat masuk ke negara ini oleh anggota tentera darat Malaysia dalam satu rundaan bersama tentera negara Indonesia di kawasan keselamatan Biawak di Lunduk. Medan timur tentera darat dalam satu kenyataan media maklumkan lelaki berusia 54 tahun yang membawa muatan guni bawang merah bernilai 75000 ringgit itu ditahan pada pukul 11.20 malam oleh sepasukan anggota TDM yang sedang melaksanakan penugasan rondaan di sektor Op Awas Kris Parang bau ketika cuba memasuki Indonesia dengan menggunakan jalan tikus. Menurutnya keseluruhan rampasan termasuk sebuah lori enam tan dianggarkan berjumlah rm ringgit. Suspek ditahan dan kesemua barang rampasan diserahkan kepada Balai Polis Bau untuk tindakan selanjutnya. Berita bagi Sarawak berakhir di sini. Ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.